Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Melakaku maju jaya, rakyat bahagia, menggamit dunia. Tuan-tuan, puan-puan serta sidang penonton sekalian. Kerajaan Negeri Melaka melalui Tourism Melaka dengan kerjasama Lazada Malaysia telah melancarkan kempen promosi Melaka e-Bazaar Buy Now, Travel Later bermula pada 7 Julai 2021 sehingga 30 September 2021. Kempen promosi ini telah disertai oleh lebih 1,000 usahawan dan penggiat industri pelancongan Negeri Melaka. Inilah masa yang terbaik untuk anda dapatkan pelbagai tawaran yang menarik seperti pakej-pakej pelancongan, penginapan, tiket lawatan di tempat tarikan pelancong, produk kraftangan serta makanan Negeri Melaka pada harga yang berpatutan yang pastinya memikat hati tuan-tuan dan puan-puan semua. Apa lagi yang ditunggu? Jom membeli belah di Pej Melaka e-Bazaar ini dengan jangan melepaskan peluang untuk mendapatkan potongan diskaun sehingga 50% melalui e-voucher yang ditawarkan. Sekiranya rentas negeri dibenarkan tidak lama lagi serta semua sektor ekonomi kembali beroperasi seperti sedia kala, saya ingin menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk merancang percutian bersama keluarga ke Negeri Melaka, Bandaraya Warisan Dunia UNESCO. Berbaju songket berselendang sutera, kerongsang emas bertatah permata, pelbagai produk kraft telah tersedia, promosi pelancongan untuk semua. Hashtag Melaka is the place to be. Hashtag bagi jadi, kasih jadi. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.